Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, walillahi ya. Kami dari Jalan Gerak Kedaulatan ingin mengucapkan selamat hari raya. Dep. Selamat hari raya. Kami menduakan beraya lah di rumah kawan-kawan di Kedaulatan. Sasat lah kami mesti ni di Lambak walaupun kurang Lambak. Ada lagi yang tahu sampai. Berhati-hati di jalan raya. Dari rumah diminta karang-karang yang dipakai untuk mengelakkan daripada angus supaya main lagi mengelak daripada memadamkan api kebakaran itulah itu saja saya selamat hari raya sama saja jika ada tugas masa masa video yang si daerah Bajo kami minta maaf pak. Oke, enjoy hari raya, selamat hari raya, maaf lahir dan batin. Dep, selamat hari raya. Selamat hari raya. Ini driving, banyak tuh, bye bye.